Lembaga Tabung Haji TH mula mengeluarkan surat tawaran haji kepada 31,600 jemaah haji 2024 bermula semalam. Pengarah Urusan Kumpulan dan Ketua Pegawai Eksekutif TH, Syed Hamadah Syed Hothman berkata, dijangkakan 40% daripadanya merupakan kumpulan B40, manakala 58% daripada kumpulan M40 dan selebihnya kumpulan T20. Bakal jemaah perlu mencukupkan bayaran haji dan lulus pemeriksaan kesihatan sebelum menjawab surat tawaran tersebut dalam tempoh 11 hari bekerja melalui aplikasi Tijari. Bakal jemaah juga boleh mengunjungi mana-mana cawangan tabung haji yang berdekatan untuk kes-kes tertentu. Beliau bercakap pada sidang media pengumuman surat tawaran dan bayaran haji 1445 Hijrah 2024 Masihi di Menara TH.